Baik, bersama saya saudara Ahmad Faiq Arif Abdul Manan, lintas langsung dari Dewan Besar Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah bersempena Majlis Perasmian Carnival Co-Curriculum 2017 bersempena Minggu Politeknik 2017. Di sini saudara terdapat pelbagai kelab yang mengadakan pameran, antaranya Kelab Layang-Layang, Scrabble, Carom, Mesra Alam, Kelab Plus DLDM, Basikal, Inovasi dan Reka Cipta, Kelana Siswa, Kelab Bahasa Inggeris, Amalan 5S, Catur dan Kelab Gamelan. Dan kepada semua pelajar-pelajar politeknik yang ada ke lapangan untuk hadir ke Dewan Besar hari ini, dan kita ada pelbagai pameran dari kelab dan juga persatuan co-curriculum. Bersama saya, Tuan Pengarah Politeknik, Kolonel Bersekutu Pertahanan Awam Tuan Haji Tajuddin Abdul Rashid. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa pandangan Tuan tentang penglibatan pelajar-pelajar politeknik dalam bidang-bidang ini? Setakat ini alhamdulillah saya bersyukur kepada Allah Taala kerana pelajar-pelajar politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah sangat aktif dalam program-program yang dianjurkan oleh pihak Jabatan Kebudayaan, Jabatan Kurikulum Kebudayaan dan Sukan yang melibatkan aktiviti-aktiviti bagi insya-Allah meningkatkan jati diri pelajar, meningkatkan merupakan satu aktiviti untuk pembangunan saksiah pelajar itu sendiri. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita mengadakan hari kurikulum yang melibatkan aktiviti-aktiviti yang saya sebutkan tadi. Okay, alhamdulillah setakat tahun 2016 PSA telah menempa nama yang agak baik dengan meningkatkan imej Politeknik Malaysia dalam pelbagai aktiviti-aktiviti yang dijalankan baik di peringkat politeknik maupun di peringkat negeri ataupun di peringkat antarabangsa, di mana PISPA merupakan satu program di bawah co-curriculum beruniform yang mana telah memenangi secara keseluruhan dalam kamp PISPA Politeknik Malaysia yang telah pun diadakan pada tahun lepas. Umpamanya dalam bidang sukan, umpamanya kita ada seorang pelajar Muhammad Asran yang mewakili negara dalam remaja hoki di India baru-baru ini. So inilah di antara kegemilangan pelajar PSA dalam aktiviti-aktiviti co-curriculum, terutamanya sukan, kebudayaan dan unit beruniform yang telah dapat menempah nama Politeknik PSA ke persada, bukan setakat kebangsaan tetapi di peringkat antarabangsa. Baik, begitulah tadi serba sedikit penerangan dan juga komen daripada Tuan Pengarah sendiri. Bersama saya, terima kasih. Assalamualaikum.